Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Okey, berjumpa lagi kita untuk 3D yang seterusnya, 3D modeling exercise yang seterusnya. Okey, untuk 3D modeling exercise ni, saya akan menggunakan drawing ni, drawing cawan ni. Dan kita tengok apa arahan yang boleh digunakan ataupun di-apply untuk kita nak menyiapkan cawan ni lah. Okey. So first, saya akan kat sini dia tak bagi tahu kalau kita tengok line ni, line yang angle ni, dia tak beritahu berapa angle yang dinaikkan, cuma dia beritahu kat sini jarak-jarak dia lah. So kita akan apply ataupun kita buat drawing kita tu mengikut jarak yang diberi lah. So saya akan buat satu line yang kecil ni 7, lepas tu panjang ni 27, dinaikkan 7 pula, lepas tu dia panjang ni pun sama juga. Dia tak beritahu total, tapi kita kena tambah lah sebab daripada 5 ni, daripada line yang belakang dia ni, yang depan ni kita tambah daripada 60 tambah dengan 5, jadi panjang ni adalah 65. So saya settlekan yang ni dulu lah. Baik, kita tengok dekat AutoCAD. Okay, so sekarang ni saya nak lukis saya punya cawan tu, dia menegak siap-siap lah. Kalau anda lukis di bahagian top macam ni pun boleh. Bila dah siap nanti, kalau anda tukar core view, cawan tu duduk tidur lah. Kita kena rotatekan dia menggunakan 3D rotate ataupun 3R. So kalau saya nak lukis siap-siap dia duduk cawan tu menegak siap-siap, dia boleh klik front ni, front view dekat view cube ni, and then macam saya cakap UCS pada video-video yang lepas, saya cakap untuk kita nak melukiskan 3D ni, UCS ni perlu berada dalam kedudukan X dengan Y. Macam mana kita nak ubah dia, anda boleh type UCS, enter, lepas tu anda ambil V, V for view, so dia akan tukar X dengan Y. So kalau kata anda nak mudah, kerana anda di bahagian dalam 3D perspektif ataupun parallel ni, anda boleh pergi dekat belah kiri ni, anda keluarkan dia punya ni, kalau bawa cursor ke sini, dia akan keluar warna kuning, tulisan warna kuning tu kan. Anda klik dekat SW asymmetric, anda pilih mana yang anda nak lukis. For example, saya nak ambil front ni lah. Dan anda klik saja, automatic UCS ni dah berubah kepada X dengan Y. So, anda boleh terus lukis lah. So, anda dah jimat masa untuk menukar UCS tu, nak kena view lah. So, anda boleh gunakan teknik macam ni. Okey, saya akan buat satu line yang kecil tadi, 3, 7, lepas tu 27. So saya ambil L for line, saya klik sini, saya turun dia 3, enter, saya bawa ke sini pula. Okey, saya besarkan sikit, saya bawa ke sini 7, enter, tapi angle tak tahu, saya nak kena naik pula. Tak apa, anda buat dulu figure yang begitu adalah 27, enter dan enter. So dekat sini anda akan dapat 3 line lah. Yang ni line yang 3. Line 3mm. Yang ni line 7mm. Yang ni 27. So kalau kita tengok balik drawing, dia ada jarak 7 dekat sini. Macam mana kita nak buat? Anda boleh menggunakan S for stress, ataupun anda just klik line ni, anda ambil dia punya grip warna biru tu, klik yang N grip tu, anda bawa ni atas, masukkan 7, enter, dia dapat dia punya angle macam ni. So line sini 7, yang ni 27, dan naikkan 7. Okay, line yang panjang tu tadi 5 dengan 60. So saya ambil L for line, klik sini, bawa naik atas, total adalah 65 lah. Saya masukkan figure dia 65, enter. Okay, and then saya enter lagi. So, saya dapat dah yang ni. Okay, kita gerakkan dia punya jarak tu. Jarak yang beritahu adalah 5. Tapi sini dapat 65, anda kena naikkan ujung ni 5 pula nanti. Okay, saya offsetkan 5. Okay, saya ambil O for offset, saya ambil 5, enter, saya klik, bawa ke sini, enter, enter lah, klik, okay, and then enter. So dia jarak dia tadi, yang ni total 65, start dari sini 5, so anda klik dia, anda ambil grid line ni, klik dia, so bawa ni atas 5, so dia akan dapat macam ni lah, jarak dia 5. Kalau anda tak puas hati ataupun anda tak confident jarak dia, anda double klik dia, akan beritahu length ni adalah 60. So, betul lah macam seperti mana di dalam drawing. Okay, and then kita tengok pula jarak ni, line ni 5, lepas tu dia cantum dengan ini. Okay, yang tu tak susah.
So anda ambil L for line, anda ambil end point sini, klik ke sini 5mm, enter. So just yang seterusnya anda just klik ataupun combinekan dengan line yang kedua tu, enter. Dah siap yang ni. Kaki dia saya dah siap. So macam mana kita nak buat hak yang dia punya curve ni. Okay, curve ni dia beritahu bulatan radius 36 yang di dalam ni, yang bertemu dengan line yang first ni, yang di dalam ni radius dia adalah 36 dan jarak dia pun 36. Okay, so anda ambil C for circle. Okay, C for circle, anda bawa cursor ke sini. Macam teknik-teknik yang sebelum ni, anda kena naik atas. Bila dah the end point tu, dia bawa cursor ke end point, anda naik atas, dia akan ada satu pola tracking. Anda masukkan 36, enter. So anda boleh terus masukkan figure 36, anda ataupun anda klik je end point ni sebab dia dah jarak 36. Kalau anda masuk radius 36 pun sama juga. Kedua-dua tu boleh digunapakai. Okay, kalau saya tak nak masukkan figure tu saya masukkan dekat, saya bertemukan dengan line yang first tu, klik je. Dia dapat dah ini. Okay, and then so dekat sini pula dia ada satu jarak ni, jarak yang nombor 7 ni, jarak yang 7 ni daripada radius 45 dapatkan untuk yang belakang ni pula. Okay, daripada belakang dapat 7, saya kena movekan 7 pula. Okay, so dekat sini saya boleh buat C for circle. Okay, saya ambil center ni bawa ke sini, ataupun anda nak copy pun boleh, CO for copy, copy yang ni. Nanti kalau anda nak menggunakan arahan circle juga, anda ambil C for circle. Okay, anda bawa cursor ke sini, bawa ke sini, dia ada pola tracking tu, anda masukkan figure dia radius 45. Masuk je 45. Ataupun anda nak copy, CO for copy, klik. Enter, bawa ke sini 7. And then anda double click. Tukar dia punya radius sebagai 45. Enter. So kita dah dapat dah dia punya bulatan ni. Dua bulatan ni dah dapat dah. So, and then okay, saya nak dia pula panjang ni, panjang line ni dia ada 22 bertemu suku ni. Kalau kita tengok pada domain ni, dia adalah suku bulatan lah. So bermakna line yang panjang 22 ni dia akan duduk di kuadran bulatan ni sebab dia ada suku kat sini, suku bulatan. So kita boleh pakai kuadran point dan naikkan 22, dan sama juga yang belakang radius 45 ni, line dia pun sama juga naik 22. Okay. So saya ambil L for line, saya klik kuadran ni, saya bawa naik atas 22, enter, and then saya ambil yang line lagi, enter untuk for line, klik kuadran tu, saya bawa naik atas pun sama juga, figure dia adalah 22, enter. So yang ni anda boleh closekan dia menggunakan line, klik line pertama, klik line kedua, enter. Okay, so kita boleh trim dalam ni. Saya ambil TR for trim, saya pakai reference trim, saya klik line pertama dan klik line yang kedua, enter, potong. Enter. So yang dalam ni saya boleh terus menggunakan fast trim ataupun quick trim, TR double space, just potongnya sebab dia tak ada bersilang dengan objek-objek yang lain. Ok, so the final drawing ni kita kena buat radius lah, radius kat sini untuk kita cutkan dia. Ok, so saya ambil F for fillet, R for radius, yang diberitahu adalah 5, enter. So saya klik yang ni, klik yang ni, dapatlah radius 5 dekat sini. So sini pun ada yang selebihnya, yang ni anda nak buat untuk finishing selepas jadi 3D pun boleh, ataupun anda nak buat siap-siap mengikut apa yang diberi dalam drawing tu pun boleh. Okay, apa yang kalau kita nak ikut ataupun kita nak buat siap-siap radius tu mengikut drawing yang diberi, kita boleh terus buatlah. Yang atas ni radius 1, kiri kanan apa dia punya kiri kanan ni adalah 1, and then yang bawah ni pun sama 1, and then yang ni 3. Okay, so saya ambil F for fillet, R for radius, 1, enter. M for multiple, enter. Saya klik yang ni, klik yang ni, klik yang ni, and then klik yang ni, klik yang ni. Okay, and then yang bawah ni pun sama juga, saya ambil yang ni dengan yang ni, yang ni dengan yang ni. Okay, enter. And then dia ada dekat ujung ni adalah radius 3 yang diberitahu. Saya ambil F for fillet, R for radius, 3, enter. Klik yang ni, klik yang ni. Okay, so dah siap kita punya 2D yang cawan ni lah. Tapi dia siap separuh je, dia tak siap semua. Okay, sebab apa saya buat separuh je. Okay, untuk video kali ni saya akan menggunakan arahan revolve lah. So kita tukar kepada home view. So UCS ni anda kena kembalikan ke bentuk asal pun boleh, tak nak pun tak apa. Jadi, kalau saya nak lebih selamat ataupun
tak nak keliru, saya tukarkannya UCS tu kepada kedudukan asal. So saya enter and then saya ambil W for world. Okay, so dia akan duduk kedudukan asal. Okay, seperti mana pada video-video tutorial saya yang lepas, kalau kita nak bangunkan sesuatu 2D profile, kita boleh menggunakan arahan-arahan yang pernah saya beritahu sebelum ni. Okay, untuk video ni saya menggunakan arahan region REG, enter. So saya select semua objek ni, enter. Okay, bila saya check, okay, semua dah jadi, dah dicantumkan, barulah kita boleh bangun dia 2D profile kita, 2D profile dah, 2D profile kita kepada 3D. So saya menggunakan arahan, kalau kat sini 3D tools ni saya menggunakan arahan revolve ni lah. So kalau untuk short common ni adalah REV, enter. So saya select objek, enter. So saya ambil point sini and then saya ambil point yang bawah ni. Okay, dia akan boleh pusingkan dia lah. Okay, kalau anda ada specific angle, anda boleh masukkan specific angle yang anda nak pusingkan cawan anda tu. Kalau kata anda nak 360 degree, memang dekat bracket yang di belakang sekali, optional yang diberitahu, yang di belakang tu dia ada 360 degree. Memang siap-siap 360 degree, anda just enter ataupun spacebar. So automatic dia bertukar kepada cawan ataupun 3D. Okay, so kalau kita tengok balik drawing saya ni, cawan saya ni dia ada bentuk-bentuk macam ni lah. Dia ada beralun-beralun macam ni, ripple. Dia ada beralun macam ni. So kat sini saya boleh tukar dia, cawan saya ni, menggunakan material yang dah di provide di dalam AutoCAD. So, macam mana kita nak keluarkan library untuk material, anda boleh type ataupun gunakan short common mat, M-A-T, mat, enter. So once bila anda dah masukkan short common mat tu, dia akan ada satu library macam ni. Library dia, macam mana kita nak tukar ataupun nak apply material dekat produk ataupun part yang kita dah buat. Okay, for example, cawan saya ni adalah glass. So saya boleh cari, saya klik dekat Autodesk library ni, saya cari glass. Okay, so material dia ada banyak lah dekat sini, anda boleh pilih. Okay, for example, saya nak pakai, sebab dia beralun, saya nak pakai ripple. So saya cari ripple punya okay, ripple ni. So saya ambil blue ni, ripple blue ni. Saya klik ripple blue ni and then saya klik arrow atas ni. So dia akan keluar dekat saya punya dokumen material ni. So dokumen material ni saya klik saya punya objek. Saya klik saya punya objek and then saya bawa ke ni and then saya pergi dekat material yang kita dah select tadi. Anda right click, anda ambil, anda ambil assign to selection. Klik. Okay, dia akan bertukar. Tapi yang penting anda kena tengoklah visualize tu. Kalau anda tukar visualize tu kepada conceptual, dia tak akan nampak dia punya 3D tu. Anda kena tukar dia punya visualize kepada realistic. So anda ambil realistic, so dia akan jadi macam ni. Okay, ha, itu salah satu cara yang boleh digunakan untuk kita nak menukarkan kita punya 3D part dan apply material dia. Okay, itu saja tutorial kita untuk video kali ini. Untuk video kali ini saya menggunakan arahan revolve lah untuk kita bangunkan cawan ni. Okay, itu sajalah arahan-arahan yang boleh anda apply ataupun anda guna pakai untuk menyiapkan drawing ni. Jadi sekiranya anda ada apa-apa komentar, kritikan dan pertanyaan, anda boleh saja ajukan perkara tersebut di ruang komen. Sekiranya ada pertanyaan, insyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya. Macam biasa, sekiranya anda suka dengan video ni, jangan lupa like, komen dan share. Dan jadi saya akhiri video ni dengan Assalamualaikum. Bye-bye.